Assalamualaikum guys. Sorry guys, 2-3 hari ni tak sihat lah guys. Balik dari kampung hari tu kan tak sihat. Okay guys, so jom. Hari ni kita nak Kraken van. Bus ni lah, Hyper van. Rupanya van ni daripada Hong Kong katanya. Silap aku hari tu, aku cakap van ni daripada Jepun. So banyak aku tengok ni logo atas merah ni, ingatkan Jepun. Okay, ni Hong Kong, van Hong Kong, bus Hong Kong. So jom guys, kita reckon. Okay, bismillah. So man guys, bus ni. Mari kita tengok. Wow, daripada tepi dia guys, macam ni. Okay, private light bus 18 seat. Okay, tepi dia macam ni. Rim dia belakang ada jala putih, depan rim donut comel. Ini bahagian depan dia guys, dia tulis SIM Shot Sui. Lepas tu ada logo Howell kat depan dia tu. Alamai, ni bus lah kan, bus. Oh, tapi belah sini tak ada corak pula eh. Belah sini tak ada corak. Oh, pintu dia terbuka guys. Jom kita masuk guys. Bagi atas dia, okay, ada logo Hot Wheel. Sebelum ni bagian belakang dia, jom kita tengok lagi detail guys. Okay guys, yang kita tengok lagi detail, ada ditulis private light bus 18 seat. Ini tulisan Cina lah kan. Ni apa benda ni? Colons Hypervan HW Graphic Andy Step. Ada apa ni? Kartun luar Thunder Best. Okay, high temperature. Wow, wow, wow. Lepas tu dah ada exhaust ke bawah ni. Okay, ni depan dia, dia tulis tu. Okay, tu ada logo Hot Wheel kat depan tu. Nampak sangat. Ya, okay, ada logo Hot Wheel. Oh, pintu dia belah sini. Tingkap dia. Ni bagi atas dia, dia tulis Hot Wheel, HW Graphic. Semua ni lah Harry Edmund Phillips. Macam nama orang ni apa ni kan. Yang belakang dia, jom kita tengok bahagian bawah dia guys. Colon Hypervan, nampak casting 2023. Alright, jom kita pergi letak dekat arah Hot Wheel kita. So, macam biasa, mungkinlah bas ni kita letak dekat tempat bas lah. Alright, letak dekat belakang bas double decker. Guys, so, kita jumpa next video. Assalamualaikum. Bye. Jangan lupa to follow ataupun tekan butang subscribe, okay?